Hai, nama saya Syafiqah Elicia binti Syazimi. Boleh panggil saya Isha. Kenapa saya bermain futsal ni? Sebab dia sukan lasak and tak semua perempuan yang boleh main sukan ni. Sasaran saya untuk tahun ni ialah champion, tapi cubalah terbaik dalam tim ni. Dorongan saya untuk menjadi lebih baik, sentiasa positif dan berfikiran terbuka.